Ini adalah video saya yang terdahulu di mana saya buat simple animasi menunjukkan mekanisme antara enzim dan substrate. So tujuan tutorial ini saya buat adalah untuk berkongsi dengan rakan-rakan guru yang mahu membuat animasi yang ringkas seperti ini untuk proses PMP di dalam kelas. Okey, untuk enzim saya gunakan bulat sebagai bentuk enzim, dan untuk membuat tapak enzim kita pilih dua bentuk yang berbeza yang lebih kecil dan pastikan warnanya juga berbeza dengan warna enzim. So saya pilih untuk buat tapak enzim dengan menggunakan segi empat tepat dan juga bulat. Okay, so make sure this one warnanya mesti berbeza dengan warna enzim. Okey, so sekarang highlightkan objek yang berwarna merah. Okey, sebab kita nak buatkan objek tu sebagai substrate, dan kopikan objek ini. Untuk buatkan enzim pula dengan tapaknya, kita highlightkan semua objek yang kita ada, tekan brush dan pilih combine shape yang seperti mana saya bulatkan. So, bila kita dah buat macam ni, kita akan dapati bahawa image segi empat tepat dan bulat tu tadi akan berada di seolah-olah di bawah. Okay, now sekarang kita nak edit pula bahagian substrate. So, saya tambahkan bentuk segi empat tepat yang lain. Okay, pilih warna yang sama dengan warna substrate iaitu merah, dan kemudiannya highlightkan semua objek, ketiga-tiga objek ini tadi, dan pilihkan as a group. Jadi dia akan menjadi satu objek yang tunggal. Okey, sekarang kita tengok sama ada bentuk enzim tadi fix tak dengan substrate yang telah kita buat. Okey, untuk jadikan animation, firstly saya pilih appear, and then untuk dia bergerak dan bercantum dengan substrate, saya pilih create path. So warna merah line tu sebenarnya adalah warna di mana pergerakan enzim tadi akan berlaku, dan kemudiannya kita pilih masa. Okey, jangan terlalu cepat, jadi pergerakan tu nanti kita tak nampak.
Okey, dan akhir sekali kita boleh masukkan label-label, dan label-label ini juga boleh dianimasikan bersama. So kita boleh adjust lah kedudukan animasi tu, mana yang kita nak dia keluar dulu atau mana yang nak di pengakhiran. Okey, selamat mencuba.